Ini adalah sejenis gunting dinamakan SK File dari Jepun. Cukup mudah digunakan. Malah kita tengok. Oh, ayam senang. Tapi ambil pisau potong satu-satu. Susah. Cuci habis semua. Ambil. Ini dia senangkan. Nampak tak? Nampak tak? Ini lah gunting SK File dari Jepun. Bulan dua pun dah tersenang. Nampak? Mudah. Oh, orang perempuan boleh buat kerja macam ni. Ha? Potong saja. Ha, nampak dengan kekuatan dia. Ha, tapi ambil pisau dah potong sampai habis. Cuci habis. Ha, ambil SK File ni. Di dapur boleh guna. Di luar rumah pun boleh guna. Nampak tak? Ha, tak perlu pakai pisau ke pisau apa pun tak perlu. Ha, satu ekor ayam nak gunting macam ni saja. Sebab ni SK File ni adalah satu jenis besi samurai. Ha, orang Jepun buat pisau samurai ni lah. Lagi bagus dia tak boleh karat. Ini lah istimewa dia. Tak perlu pakai pisau sekarang. Ambil gunting kami saja SK File ni. Cukup senang, cukup mudah. Nampak tak? Tak macam biasa-biasa punya gunting. Ingat kelebihan dia. Ha? Okey. Kaki senang nampak. Hap, hap, hap. Dengar bunyi pun kita tahu dah. Kehebatan gunting kami ni. Gunting dari Jepun SK File. Ni kertas lah. Saya guna pisau ni ambil kertas. Lepas tu dia gunting baju kain lah. Kita tengok kelebihan dia. Nampak? Senang tak? Okay, SK File ni. Gunting SK File ni memang senang dapat. Ha? Di luar memang tak ada orang jual. Ini kami import sendiri main. Okay, sekarang kita guna kain pula. Ha? Kain, kita tengok. Senang gunting, kita guna kain. Ha, potong kertas. Nak gunting kain. Memang tak boleh. Tak apa. Ha? Kita gunting. Nampak? Ha, ha, kita nak cuba bagi tengok. Nampak tak? Ha, punya power dia. Tak macam gunting biasa. Ini nak SK File. Cukup dah. Cukup senang. Nampak tak? Inilah kelebihan dia. Ha, kita tebal-tebal pun boleh. Nampak? Kita tebal. Ha, kita tempat lapin tak tu. Nampak? Ha, ni lah. Dawai tengok. Tak power dia. Ha, di perawal lagi senang kata-kata putih dekat bunyi dah. Tak, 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 tak. Inilah kelebatan dia. Okey. Potong ting-ting. Ha, nampak? Cukup kuat. Macam kata putih saja. Ha, inilah SK File. Dari Jepun. Ha, nampak? Ini kelebihan dia. SK File. Kalau kita ada kubun-kubun, ni pipe ni. Ini cukup keras. Macam kata putih aja. Nampak? Inilah SK File. Ha, potong siap. Kita boleh guna tempat lain juga. Nampak? Cukup senang. Dengar bunyi tau. Orang ada tanam pokok-pokok, pokok bunga, sayur-sayur, pakailah gunting saya SK File. Senang saja. Ha? Gunting, benda keras. Sudah siap. Pokok bunga, senang-senang saja. Tengok bunyi dia. Ha? Benda keras-keras semua. Ini SK File. Ha? Dari Jepun. Gunting pokok-pokok. Cukup senang. Cukup mudah nampak. Cukup senang.